Parlimen. Speaker Dewan Rakyat Azhar Harun menolak usul seorang ahli parlimen pembangkang untuk membahaskan dakwaan anugerah 62.59 bilion ringgit kepada keturunan Kesultanan Sulu. Dalam surat kepada ahli parlimen Kota Belud Isnarai Sah Munirah Majlis semalam, Azhar berkata usul di bawah pemimpin warisan itu tidak memenuhi peraturan mesyuarat 18-1. Azhar berkata bahawa dia menolak usul itu atas alasan ia adalah usul untuk menggesa kerajaan memberikan penjelasan terperinci mengenai perkara itu. Dia berhujah bahawa peraturan mesyuarat 18-1 hanya membenarkan usul merundingkan, membincang, sesuatu perkara. Azhar berkata Menteri Undang-Undang Wan Junaidi Tuanku Jaafar sudah memberikan penjelasan berkenaan topik itu semasa sesi soal jawab hari ini.